KPM! Alhamdulillah nyamannya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar kepada anda semua? Saya harap semua sihat, semua berada dalam keadaan yang ceria-ceria uh, selalu dan yang paling penting saya rasa nyaman betul hari ini sebab suasana saya dikelilingi dengan suasana kampung yang sungguh segar rasanya kan. Lama tak balik kampung. Uh, tapi hari ini bukan kita nak santai-santai kat kampung sahaja. Ada benda yang kita sama-sama nak bincangkan, kita sama-sama nak diskusikan tapi persoalannya siapa guru yang akan bersama dengan kita untuk bersama-sama nak diskusikan mata pelajaran yang kita nak bincangkan hari ini. Kita saksikan dulu profil guru ini. Redah selagi mampu Itu dia tagline guru Yang akan bersama dengan kita hari ini Wah saya dengar pun rasa bersemangat Kita bersama dengan guru kita Cikgu Muhammad Khairul Fitri bin Ahmad Assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam Apa khabar cikgu? Sihat cikgu? Baik Alhamdulillah Zahir sihat ya? Alhamdulillah Cikgu Sama -sama memang baik. tak asing lagi Dekat didik TV KPM Aa, kan? Alhamdulillah Kadang-kadang hmm. ada je murid cakap Eh cikgulah Semua yang tertunggu-tunggu cikgu ya. Nak bersama dengan InsyaAllah. cikgu Khairul Fitri Ya dengan lain ya. redah selagi mampu dan dan juga 18 tahun pengalaman mengajar ya? dalam bidang pendidikan negara kita ini. Baik dan cikgu untuk hari ini kalau kita tengok kita berada dalam suasana kampung. Okey. Kan, kita berada dalam suasana yang dikelilingi dengan uh, kata apa Tumbuh-tumbuhan, tumbuh-tumbuhan. Ha. Dan sesekali pula kita nampak bila kita jeling-jeling kita nampak suasana bandar pula cikgu. Oh, ada kan, ada. Mungkin, Selit-selit ha. cikgu. Kalau kita nak tengok uh, kaitan di antara kampung dan bandar, apa yang kita nak bincang, apa yang kita nak diskusikan hari ini cikgu? Okey, seperti yang Zahar sebut tadi kan. <tuk> Okey, ada suasana kampung, ya. ada suasana bandar <tuk> kan. Okay, kita ada kaitan dengan apa yang akan kita pelajari pada hari ini. Di mana kampung dan bandar ni akan mempengaruhi <tuk> migrasi penduduk. Oh. Ha, okay. penduduk berpindah dari satu tempat Baik. ke tempat yang lain sama ada <tuk> mungkin daripada kawasan kampung pergi ke bandar hmm. ataupun yang bandar, dah duduk lama di bandar pulang ke kampung ah, untuk... tapi kalau saya cikgu kita berada di bandar ni saya okay. nak pergi kampung saya nak pergi kampung cikgu saja. Ah boleh disebabkan Haa. di kampung cikgu adanya musang king. Ha, buntung Pak. Musang faham. king. Ya, semua Terbaik. ada cikgu. Ah, semua ada. Macam-macam okay. ada. Tapi cikgu kita tak berdua-duaan saja di okay. sini. Ada rakan-rakan kita yang akan bersama dengan kita. Hari ini nak belajar juga cikgu berkenaan dengan bila cikgu sebut migrasi ataupun perpindahan dari satu tempat ke satu ke tempat yang airline. lain. Ah, okay. ada murid, murid yang akan bersama dengan kita untuk bersama dalam diskusi. Jadi kita nak persilakan rakan-rakan kita untuk masuk ke studio. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Sihat ke? Waalaikumsalam. Sihat. Alhamdulillah. Semua senyum, semua ceria cikgu. Ah, ha, seronok hari ini nak bersama dengan cikgu Fitri. Kan saya dah sebut cikgu. Ah, ha, orang seronok sebenarnya nak bersama dengan cikgu Khairul Fitri. Baik. Ha, idola, idola. Idola. <laughs> idola. saya pun menginspirasikan cikgu. Baik, Mak kata pepatah cikgu tak kenal, maka, maka tak cinta. Tak Ah, ha, okay. Jadi hari ini kita nak berkenal-kenalan dengan rakan-rakan kita. kita nak persilakan untuk rakan yang pertama, Shina. Silakan Shina. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Nama saya, nama saya Syaina Biti Zamsari. Cita-cita uh -huh. saya ingin menjadi seorang jurutera. Jurutera. Baik. Kita doakan moga dipermudahkan untuk awak, Shina, untuk menjadi jurutera. Siapa cakap wanita tak boleh jadi jurutera ha. kan, cikgu kan? Jurutera alam sekitar. Jurutera ha, alam, sekitar. sekitar. Baik, <laughs> itu dia. Kita nak bersama dengan Alia. Alia, perkenalkan diri. Silakan. Hai assalamualaikum nama assalamualaikum saya Nur Alia cita-cita saya ini menjadi seorang guru pendidikan, kawal, pendidikan awal kanak-kanak. Guru pendidikan ha. awal kanak-kanak Alia betul tak saya kata sebenarnya awak menginspirasikan cikgu Khairun Fitri sebagai guru. Yang bezanya saya tak ajar ya, dia kanak-kanak. Ah ha, betul. betul betul cikgu cuma bezanya cikgu geografi hmm? uh, Alia aliah lebih fokus kepada lah. awal kanak-kanak. bukan kanak-kanak. Ha, ha. ha, tapi pendidikan awal kanak-kanak. Baik. Okay. Kita nak berkenalan dengan Alifah. Silakan Alifah. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Nur Alifah Yanabila binti Mohammad Nizam. Cita-cita hmm. saya ingin menjadi pensyarah. Pensyarah. Ha, Baik. Bagus. Kita akan moga dipermudahkan untuk Alifah untuk menjadi pensyarah dan uh, seterusnya Zarifah silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Zarifah binti Ahmad Fitri. Saya dari sekolah SMP Sulaiman. Cita-cita saya ingin menjadi cikgu geografi seperti Cikgu Fitri. Tengok, si. Oh, buka kan main juga. Si. <laughs> <See. laughs> Okey, kita nak Semangat. Moga okay. dimudahkan untuk Zarifah menjadi guru geografi. <laughs> uh, InsyaAllah. ini, orang hmm. uh, kata apa, apa yang cikgu sampaikan terus mengalir, cikgu. Yeah. Eh. Sampai ke bawah. Ameen. Baik, uh, kita nak berkenalan dengan Mawadah. Assalamualaikum, nama Macam saya Mawaddah Sukina binti Muhammad Zamani. Mm -hmm. Saya dari SMK Sulaiman, Bentong Pahang. Cita-cita okay. saya nak jadi pereka landscape. Nak jadi pereka landscape pun penting untuk okay. tahu... Ada berkenaan... kaitan dengan geografi juga. Ada itu. kaitan ha. dengan geografi. Kita doakan moga dipermudahkan untuk mawaddah. Baik, dan yang terakhir Alisa, silakan. Assalamualaikum nama saya Nur Adisa binti Mama Fazri uh -huh. saya berasal dari SMK Sulaiman dan cita-cita saya ingin menjadi fotografer nak jadi juru gambar. Juru gambar. Aa, kita dah ada orang dah kalau kita nak ambil gambar cikgu. Ah, kita cakap okay. Lisa Boleh sahaja. boleh tempah awal-awal. Okey, baik. Aa. kita Kita doakan moga dipermudahkan untuk anda semua eh yang memasang impian juga anda berada di rumah moga dipermudahkan segala impian anda dan di apa? dicapai ataupun cita-cita anda terrealisasilah. Ah, ha, yang penting kena ada usaha. Baik cikgu. Sedar ya, sudah sebelum kita nak mulakan kita punya kelas kita, saya tak sabar okay. sebenarnya kita dah mula rasa bahangnya dekat studio ni untuk pembelajaran kita pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, okay. kita nak sentiasa ingatkan protokol kesihatan penjagaan fizikal saya dan cikgu kurang-kurangnya satu meter kami jaga pakai pelitup muka dan kita ada gel pembasmi kuman cikgu silakan jom okey ah kita nak persilakan cikgu untuk lot. gunakan ha dah Aa. silakan silakan oh. <laughs> saya guna dulu okey okay, baik silakan okay. cikgu okey saya sambung Aa, mungkin ada rakan-rakan yang tertanya-tanya lah cikgu kalau okay. nak tak ada gel pembasmi kuman kat rumah macam mana kan okay. gunakan saja air dan juga sabun pun boleh objektifnya yes, sama nak memastikan kebersihan kita terjaga baik sebelum kita mulakan kelas kita nak berhenti rehat seketika untuk anda di rumah bersedia dan juga uh, berada dalam keadaan yang uh, orang kata apa bersemangat bersemangat dalam kelas jumpa seketika nanti dalam sukses SPM 2021 Dide TV KPM Dide TV KPM Baik, kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Dan tadi cikgu dah sebut berkenaan dengan mata pelajaran kita, geografi dan juga topik yang kita nak bincangkan adalah berkenaan dengan migrasi penduduk. Saya nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet, adakah anda semua dah pun bersedia untuk kita mulakan kelas? Kalau dah bersedia, angkat dua jari macam ni. Okey. Baik, semua dah bersedia. Tapi sebelum kita mulakan kelas, iku, saya rasa okay. saya nak tanyalah murid-murid kita atau rakan-rakan kita ini berkenaan dengan pandangan mereka. Sebab ada yang impian berbeza-beza. Okay. Eh, jadi jurutera, jurugambar. Tetapi mungkin pandangan mereka berkenaan dengan uh, topik yang kita nak bincangkan pada hari, uh, pada hari ini. Uh, mungkin kita nak tanya Shina terlebih dahulu. Silakan, Shina. Um, pada pandangan saya, hmm. mengasih merujuk kepada perhijauan penghijrahan Okey nampaknya mungkin kita ada sedikit gangguan, gangguan. teknikal cikgu ah, tak okay. apa mungkin kalau ada kesempatan masa kita akan tanyakan okay. uh, kepada Shina nanti baik terima kasih Shina seterusnya kita nak tanya kepada Alia uh, mungkin Stop Alia off. berbeza pandangan berkenaan dengan mata pelajaran ataupun topik yang kita nak bincangkan pada hari ini Ah uh, pada pendapat saya migrasi uh -huh. bermaksud uh, perpindahan seseorang dari satu tempat ke tempat yang lain. Uh -huh. uh, ber, yang mempengaruhi uh, faktor pekerjaan, pendidikan Baik. dan juga faktor ekonomi. Ah itu hmm. dia pandangan Pandangnya. Alia. Okay. Uh, berkenaan dengan topik yang kita nak bincangkan. Mungkin Shina, adakah talian awak sudah pun kembali okey? Pandangan awak berkenaan dengan mata pelajaran dan juga topik yang kita nak bincangkan hari ini Shina. Ah uh. Hello, uh -huh. ya yeah, silakan. Pada pendapat saya, migrasi uh -huh. merujuk kepada perhijahan seseorang dari satu tempat ke tempat yang lain dengan tujuan menetap secara sementara atau kekal. Ah, ah. sama ada perpindahan tu sama Duduk sekejap kejab atau lama? kekal. Ha, lama Tetapi muka. prosesnya tetap dipanggil migrasi. migrasi. Okay. Ah. Baik, terima kasih kepada Syina. Okay. Zafira, uh, Zarifah, uh, maafkan saya. Zarifah, mungkin ya, ada Zarifah. berbeza hmm. pandangan dengan rakan-rakan kita yang lain. Ataupun uh, awak bersetuju dengan rakan-rakan awak? Uh, pada pendapat saya, migrasi uh -huh. merujuk kepada pilihan jalan atau perpindahan penduduk dari satu tempat ke satu tempat yang lain uh -huh. yang melibatkan ruang dan masa. Oh hmm. ada penambahan sikit hmm. ruang. ruang dan masa ruang dan masa. Ah uh, itu berbeza dengan rakan-rakan yang lain. Mungkin uh, cikgu ada huraian yang lebih lengkap berkenaan dengan uh, topik kita ni migrasi penduduk ni cikgu. Okey silakan. So, uh, berdasarkan apa pandangan murid-murid uh, tadi uh -huh. okey dia dapat simpulkan bahawa uh, migrasi ini adalah penghijrahan okey penduduklah. Okey dari satu tempat ke tempat yang lain tapi kita ada definisi ataupun maksud yang lebih uh -huh. uh, mendalam okey yang perlu kita fahami supaya uh -huh. kita fahamlah apa yang dikaitkan ataupun dapat dikaitkan secara uh, menyeluruh Baik. berkaitan dengan migrasi penduduk. Baik. Jadi kita nak teruskan okay. kelas Saya teruskan. kita Cikgu, okay. silakan untuk uh, apa yang kita cuba uh, pelajari ataupun uh -huh. fahami pada hari ini bersama murid-murid uh -huh. okey SMK Sulaiman dan calon-calon SPM yang berada di rumah. Okey, so tolong bagi uh, jadi tolong beri perhatian sepenuhnya kepada uh -huh. apa yang Uh, saya sampaikan yep. kerana terdapat perkara-perkara penting yang perlu calon-calon fahami mm -hmm. dan membantu calon untuk mencapai kecemerlangan dalam SPM. Baik. okey, terutama bagi tahun 2021. Mm -hmm. Okey, so hari ini kita akan pergi kepada bab 13 iaitu Baik. migrasi penduduk. Mhm. Mm okay, apakah yang akan murid pelajari pada hari ini? Baik. Ha uh, nak belajar apa hari ini migrasi. Migrasi ini mungkin uh, ruang lingkup yang lebih luas yep. tapi kita fokus kepada beberapa perkara. Mm -hmm. Okey. Yang pertama adalah kita tengok konsep-konsep ini maksud. Apakah Baik. maksud secara jelas mm -hmm. berkaitan dengan migrasi penduduk. Mm -hmm. Okey, murid-murid tadi dah bagilah, dah bagi Gambaran apa yang mereka fahami ya, ya. kita akan bagi lebih jelas lagi ha, faham tu dah bagus dah uh -huh. tapi kita nak bagi lebih faham tadi okay. mungkin uh, definisi secara umum ya, je secara umum uh -huh. tak menyeluruh okey ini kita bagi yang lebih mendalam uh -huh. okey yang kedua membezakan migrasi dalaman dengan migrasi antarabangsa apa ni ini Nanti kita akan cuba chungkilah apakah uh -huh. yang dikatakan dengan migrasi dalaman uh -huh. dan migrasi antara bangsa okey yang ketiga adalah muhurakan faktor. Apa sebab berlakunya migrasi ni? Faktor ini mm -hmm. sebablah. Yeah. Okay, kenapa dia pergi? Kan? Macam awal tadi kita sebut tentang kampung dengan bandar. Mm -hmm. Okay, kenapa berlaku macam yeah. situ? Kita akan kaji berkaitan dengan faktor. Okay, mm -hmm. ini penting. Fakta berkaitan dengan faktor ini sangat penting Baik. untuk persediaan dalam menghadapi peperiksaan SPM mm -hmm. kelak. Okay, dan yang terakhir adalah kita Uh, menilai ataupun mengetahui kesan apa Apa kesan dia Baik. Migrasi ini berlaku apakah kesan kepada sesebuah negara mm -hmm. Ini empat perkara lah yang kita Baik. fokus pada hari ini yep. okay, Saya yakin Azhar lah, pun fokus Murid-murid bersama saya di studio hari ini pun fokus mm -hmm. Dan murid-murid di rumah tentu juga pastinya mereka fokus terhadap apa yang akan kita pelajari pada hari ini. Ya, so konsep dia migrasi ialah perpindahan penduduk dari satu tempat mm -hmm. ke tempat yang lain. Baik. Maksudnya kalau dari pada satu tempat ke tempat yang sama itu bukan migrasi. Oh bukan. Ha, dia contoh pilih, contoh cikgu kalau contoh macam saya daripada tengah tu baru berhijrah ke sini. Berpindah dia? berpindah ke kursi sini. Okey itu tidak dipanggil migrasi oh, lah sebab cik... hampir sama dekatlah. Okey sebab hmm. Sebab apa? Dia mesti merentasi sempadan. Mm -hmm. ha, contoh Baik. daripada kampung. Baik. Kampung A ke kampung B. Dia panggil mm hmm. migrasi dah. Baik. Ha, tapi kalau dari rumah sebelah ke rumah sebelah, tak bolehlah. Ha, sebab <laughs> dia tidak merentasi sempadan. Ha, sama ada kampung, daerah, yep. bandar, negeri dan paling jauh antara antarabangsa. antarabangsa. Ha, Maksud daripada negara Malaysia ke negara luar. Mm -hmm. ha, itu yang sepaling-paling jauh lah dikira. Baik. Itu konsep dia Baik, Contoh ha. kalau macam saya duduk di Malaysia Tiba-tiba saya berhijrah ke Korea Duduk di okay, sana Duduk di Korea, migrasi okay. ha, Mungkin sebab uh, mirip-mirip Korea Nak merasa suasana Korea <laughs> Itu migrasi lah ha, okay. Ah, okay. Tapi okay. kalau kita pergi melancong Itu tidak dipanggil migrasi Itu tidak dipanggil migrasi okay. Itu tidak dipanggil migrasi hmm. lah okay. Baik cikgu ha, Boleh saya teruskan? Anak-anak okay. Kalau boleh saya teruskan ha, Tunjuk tanda okay. okay. Sebab angkat, takut Angkat dua jari ha, macam ni dua di, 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 Supaya di, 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 saya tahulah Disyarat Anda <laughs> semua dah bersedia ya okey di rumah pun uh, boleh angkat jari juga mm -hmm. tak ada masalah kita boleh tahu okey migrasi dia ada dua baik. yang pertama yang adalah migrasi dalaman mm -hmm. dalaman jadi perpindahan berduduk dalam sesebuah negara dalam negara je baik Okay, dan melibatkan ha dalam negara melibatkan saya nak tanya anak-anak ni mungkin anak-anak boleh tahu baik. Okay, salah seorang daripada ni mungkin boleh jawab mm -hmm. okey dalam, dalam negara ni melibatkan apa ada kita sebut di awal uh, rancangan tadi dah awal kita punya sesi tadi ah. ada satu sebut saya ada sebut beberapa patah perkataan saya ingat cikgu ah, okey Azam mungkin okay. ingat kita okay. nak tanya adik-adik kita ni calon-calon right. SPM okay. ni siapa okay. yang nak siapa menjawab? nak jawab silakan ha ah. saya nampak cikgu mawadah macam ah, nak menjawab. Oh, okey maafkan ah, saya okey Zanifah silakan Zarifah. okey luar bandar ke bandar ah, luar bandar dah ada ke bandar dah Betul, dah ada kaitan cikgu. dengan apa yang kita sebut tadi uh -huh. okey yang pertama luar bandar ke bandar. Baik. Ah ha, luar bandar ke bandar dikira migrasi dalaman. Okay. Yang kedua adalah luar bandar ke luar bandar. Okey. Dari kampung A ke kampung B uh -huh. Itu luar bandar ke luar bandar. Tadi luar bandar ke bandar daripada kampung ke bandar. Uh -huh. Okey yang ketiga adalah bandar ke luar bandar. Baik. Duduk lama bekerja di bandar, uh -huh. mungkin akhirnya bersara, yep. ada memiliki tanah di kawasan luar bandar, uh -huh. maka dia berpindah ke luar bandar. Baik. Ataupun mungkin dia Uh, berasal dari bandar sebabkan dapat pekerjaan di luar bandar maka dia berpindah dari bandar ke luar bandar. Ah ha, ha. contoh saya di KL cikgu okay. cikgu bagi saya uh, sebidang tanah di Bentong okay. untuk saya uh, berpindah saya pindah okay. ke sana uh, dari bandar ke luar bandar. Luar bandar tapi jangan bandar Bentong sebab huh? bandar pun dikira bandar. Okay. Uh, mungkin pinggir bandar ataupun kampung di di dalam daerah Bentong. Bentong. Okey. Okay. itulah, cikgu. Itu hmm. migrasi dalaman eh. Baik. Faham. kalau uh, abang Zahar kita faham hmm. saya yakinlah anak-anak ataupun calon-calon SPM bersama saya dan di rumah pasti juga faham. Mm -hmm. Okey. So, so kita okay, pergi jadi migrasi yang kedua antarabangsa. Baik. Tapi sebelum ha. tu cikgu, okay. saya pernah terdengar berkenaan dengan imigrasi, emigrasi, oh. tapi bila cikgu sebut hari ini berkenaan dengan migrasi, migrasi. tidak ada E di depan I tu. dengan I tu hilang. Apa perbezaannya tu cikgu? Ha okey, beza ha. dia dekat sini. Oh, okey. Ha beza dia dekat sini. Kita nak tengok apa beza dia. Mm -hmm. Migrasi antarabangsa perpindahan merentas sempadan antarabangsa. Baik. Ha contoh mungkin kita sebut Uh, apa yang kita uh, libatkan adalah sebuah negara contoh Malaysia ke negara lain lah mungkin uh -huh. ke negara Eropah, Baik. Asia yang lain kan. Ha uh -huh. uh, so kita nak tanya. murid-murid uh, yang ada di rumah Baik. yang bersama saya di studio sekarang kita nak tanya mungkin salah uh -huh. seorang boleh jawab Baik. yang tak bercakap tadi siapa yang rasa tak bercakap lagi memang Zahang. Uh, uh. uh -huh. Ha. Ha. Silakan. Mawadah. Mawadah tadi sebut. Ha Mawadah nak menjawab. Migrasi uh, sesebangsa ni uh -huh. punya apa? Uh, Melibatkankan apa? Ha. Uh. Saya dah sebut um, dah tadi. Emigrasi. Ah, okay. Okay. Emigrasi. okey. Emigrasi. Mawadah sebut emigrasi. Uh -huh. Okey, emigrasi perpindahan keluar dari negara asal. Baik. Ha ah, tu abang dah sebut tadi, uh -huh. Mawadah pun ada sebut. Uh -huh. Okey, emigrasi. Tadi kita sebut migrasi je. Okey. Uh -huh. ya. Ada huruf E di depan dia. Baik. E itu bermaksud exit mungkin. Okay. Ha murid-murid nak faham tentang macam mana nak hafal fakta. Uh -huh. Okey, fakta dia adalah E exit exit keluar EZ, keluar oh, kita keluar okay. maksudnya baik. kita ke pergi keluar negara baik ha melibatkan perpindahan keluar dari negara asal mm -hmm. kita daripada malaysia melanjutkan pelajaran contohnya keluar negara itu yep. emigrasi huruf e oh, di depan e okay. itu bermaksud exit keluar Baik. contoh macam saya sebut lah saya ha. daripada uh, emigrasi Malaysia, pergi ke Korea okey Korea dipanggil emigrasi emigrasi ha. sebab okay. ada orang kata muka saya macam yun bin ah mungkinlah ah <laughs> okay, mungkinlah okey yang Baik. kedua ya yep. imigrasi mm -hmm. in huruf i di depan ah. in masuk ya yep. okay, mungkin dah lama duduk Korea tadi okey <laughs> dapat tak rasa tak apa nak sesuai That's masuk balik ke negara kita dipanggil I imigrasi. I migrasi I imigrasi. I imigrasi. Hmm, baik. Ha, e S Z I in. In. Okey. Oh, okay. Itu okay. cara nak ingat fakta lah sebab murid-murid perlu ingat fakta ni. Baik. Sebagai persediaan untuk menghadapi uh, SPM. Mm -hmm. So kalau E tu S Z keluar. Baik. I tu in masuk. Mm -hmm. Okey. Boleh, boleh faham ya. Uh, Alicia. Alisha. Boleh mm -hmm. faham Alisha. Semua okey ah, ke? Faham. Okey ah. ha. Masya Allah ni Alisha daripada tadi geram Saya tak boleh nak cakap cikgu. <laughs> kita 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 bagi Alisha bercakap. Baik, kita lagi kita tanya okay, Alisha, Kita akan tanya yang Alisha. Baik. Tolong berjaga-jaga. Hmm. Ali apa muka garang je tu tak apa. kita cuba baik untuk bagi peluang sekejap lagi ha ni hmm. yang kita tunggu-tunggu dia orang ah. tunggu ya ini sebenarnya Okay. okay, mungkin fakta tu dia orang ingat dalam kepala yep. Okay, sebab dah melekat sebab dah tak lama lagi nak menghadapi peperiksaan SPM ni yes, cikgu. Okay, saya yakin mereka ni semua yang bersama saya dari rumah pasti akan mencapai mm -hmm. cemerlang. So siapa yang nak jawab? Ha tu. Alisha tadi macam tak berhati je kan? Ha kita kita nak tanya Alisha Alisha nak jawab soalan ni soalan contoh okay. berkaitan dengan apa yang kita belajar tadi migrasi dalaman mm -hmm. dan migrasi antara mm -hmm. bangsa okay. baik silakan mungkin Alicia boleh baca terlebih Alisha, dahulu soalannya. Ah, boleh baca soalan dulu? Mm -hmm. Ha. Tak dengar suara ni tu. Silakan Alisa. Ah. Ha. Ha. Uh, faktor yang pertama Baca Alisa baca, soalan, baca soalan, baca, soalan, baca benda benda dulu. statement soalan tu. Mhm. Uh -huh. Ha. Sekejap. Ha. Tak nampak. Tak nampak. Ha, tak nampak. Okay, dia mungkin saya nampak. nak baca lah cikgu. Okey boleh? Saya ha, nak okay. tolong okay. Alisha cikgu. Ha, boleh tolong Alisha. Okey. Soalan contoh yang pertama ni cikgu disebut sebut, okay. Ali seorang anak nelayan telah pun melanjutkan pelajaran di sebuah institusi pengajian tinggi di Kuching, Sarawak. Okay. Selepas mendapat ijazah Ali kembali untuk menjadi pendidik di tempat asalnya. Okey. Mm uh -huh. ha, dia tanya tentang apa Alisha? Jenis migrasi yang telah dilalui oleh Ali ialah Bandar ha, ke bandar, tentang, bandar ke luar bandar, okay. luar bandar ke bandar, dan juga luar bandar ke luar bandar. Okey, Alicia, mm. ini nak apa? Apa kunci soalan ni, Alicia? Baik. Ha. Uh, jenis migrasi. Okey, okay. jenis migrasi ya. Okay. Mm -hmm. Jenis migrasi kita nak tahu berdasarkan pernyataan itu jenis migrasi apa yang telah dilaksanakan atau telah dilakukan oleh Ali. Okey, so, tadi Ali saudara nelayan. nelayan, anak Nelayan, anak Nelayan pasti duduk di luar bandar. Bandar, dia mm -hmm. pergi melanjutkan pelajaran. Ke sebuah institusi pengajian tinggi di kucing. Kucing ni adalah bandar. Ya. So dia dalam menjalankan uh, satu migrasi iaitu luar bandar ke bandar. Mhm. Mm Okey. So luar bandar ke bandar nombor tiga. Okey, dah habis belajar dia balik-balik kampung mm -hmm. akan laksanakan bandar ke luar bandar balik. Tadi mm -hmm. luar bandar ke bandar ni ya. bandar ke luar bandar. Luar bandar. Apa mm -hmm. jawapan dia Alisha? Ha nampaknya macam cikgu dah pun bagi jawapan. Ha, tengok tadi. dia dia, <laughs> dia cakna dia ke dia tak cakna <laughs> dia? Kan dia tak apa-apa nak cakna okay. dengan kita punya IQ ataupun uh, hint dia. Ya yeah, ha. okey. Kita lihat Alisa apa ha, tengok, jawapannya? Alisa tahu dah apa jawapan dia. Okey. Ha jawapan dia B, 2 ha, dan 3. Okey, tengok jawapan dia cakna okay. ke tak cakna tadi. Okey, okay, jawapan dia B. Ha. Ye. Memang berkarah cikgu. Ini ha, ni kalau saya nak bagi 10 kan kejam sangat Aa. saya bagi 1 per 1 1 per 1 1 per 1 untuk so, so, ha, sebab dalam so, SPM soalan, soalan objektif hmm. adalah satu markah Baik. Okay, itu kena fahamlah okay. bukan cakap cikgu rekod dah macam kata sebab objektif format dia satu soalan satu, satu markah. Marka. Ha, okay. Tapi nampaknya nampak. Alisa memahami jenis yes, migrasi ha, tersebut. Dalam uh, saya uji cakna tak cakna tu ternyata uh -huh. dia cakna dan um, saya yakinlah murid ini akan dapat uh, keputusan yang cemerlang. So uh, mungkin Alisa boleh sebutkan dua apa ataupun tiga apa ha. untuk soalan dua jawapan B tersebut. Ha, dia, dia kembali kan Alisa? dia cakna ke tidak? Okey. Ha? Tak nampak <laughs> Tak nampak dia tak nampak. Saya bab dia pakai Aspek mata. Luar oh, bandar okay. ke bandar. Okay. Baik. Okey, okay, saya tolong Alisa. Ha, tolong lagi. Ha, suka menolong ha, nampak layannya. Saya suka menolong ha, okay. cikgu. <laughs> okay. Dua dan tiga ni dia daripada, macam cikgu sebut tadi ha, sebenarnya, okay. dia daripada nelayan, daripada okay. kampung. Maksudnya, daripada luar bandar, dia pergi ke bandar untuk okay. belajar. Setelah okay. selesai ijazah, ha. daripada bandar, dia balik untuk berkhidmat ke luar bandar ataupun di kampungnya sendiri. Ya. Yes. Mm -hmm. so uh, Tiga adalah luar bandar ke bandar Dan dua adalah okay. bandar ke luar bandar, bandar. Luar bandar. Mm -hmm. okay, Soalan ini nampak simpel Nampak yep. macam ringkas mm -hmm. uh, Tetapi sebenarnya Perlu diberi perhatian oleh murid-murid Baca yep. dengan penuh berhati-hati yep. Kerana kesilapan kita membaca soalan Akan menyebabkan kita rasa Soalan ini terlalu senang yep. so Kita acuh tidak acuh Betul. Akan menyebabkan kita kehilangan markah so, Saya di awal tadi agak keliru sikit juga, Sebab, ha, sebab dalam, dalam kenyataan tidak dinyatakan kampung Yes. Ha siapa kita kena faham situasi. Yep. Mm -hmm. ha, kalau nelayan mesti dia kampung. Yep. Mm -hmm. Kalau dia bagi kucing, kucingnya ada ibu negeri. Baik. Ibu negeri pastinya bandar. Bandar. Mm -hmm. Okey. Baik cikgu. Ha, soalan cikgu. yang kedua. Okey kita, kita nak nak tanya dulu sebelum saya tanya jawapan kepada murid-murid yang bersama saya pada hari ini. Kita mm -hmm. kita tengok soalan dulu jenis migrasi yang berlaku di kawasan tanah rancangan berikut. Ini soalan secara awak oh, cakap terus. Okey dia terus tanya mm -hmm. cuma murid-murid ataupun calon-calon SPM dia kena faham, kena mm -hmm. Uh, kenal pasti lokasi felda ni adakah dia luar bandar ataupun bandar mhm mm uh, so kita nak tanya budak siapa kah uh, nak tanya ah uh, sena siapa yang nama awak okey sena sena silakan sena okey sena boleh felda ni bandar atau luar bandar boleh boleh ah uh, felda ni luar bandar ataupun bandar Hmm, luar bandar. Okey bagus. Itu dia dah dapat bandar. dah. Dah dapat kena pastilah. Mm -hmm. So dia dapat kena pasti Baik. Uh, luar bandar, mm -hmm. okey. Berlaku di kawasan tanah rancangan berikut. Jenis imigrasi. Adakah bandar ke bandar, bandar ke luar bandar, luar mm -hmm. bandar ke bandar, luar bandar ke luar bandar. Baik. Okey, apa jawapan awak Syena? Antara A, B, C A, dan D. A, B, C, D. Uh, C ke si okey luar bandar ke bandar. Jadi okay, tengok jawapan dia adakah mm -hmm. betul luar jeng, bandar jeng, ke bandar. Jeng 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 tak bergerak pula. Ha okey okey. luar bandar ke bandar sebab uh, felda ni dia adalah ada kawasan luar bandar mm -hmm. dia berhijrah ke bandar. Yeah. Okey sama ada untuk sebab-sebab tertentulah faktor-faktor tu kita akan uh, hurai sebentar lagi. Ha ah, uh, okay. kita okay. Tak nak kita nak laju-laju uh, sangat kita Baik. step by step apa langkah demi langkah mm -hmm. supaya murid-murid di studio dan di rumah turut faham apa yang kita cuba sampaikan ataupun pelajari pada hari Baik, ini. Baik, itu okay. dia. Okey, so, saya teruskan lagi. Faktor. Baik, silakan cikgu. Tadi kita tahu jenis. Mm -hmm. Kita ni sekarang kita tahu sebab dia apa pula. Ah. Okey, mungkin anak-anak okay. nanti kita akan tanya. Okey, faktor dia ada dua. Satu, faktor tolakkan. Ya, yep yang menolak faktor mm -hmm. tolakkan maksudnya pergilah pergilah ha, dia pergilah lah. pergilah mm -hmm. pergilah pergi. itu faktor baik. tolakan mm -hmm. okey yang kedua adalah faktor tarikan baik. ha mari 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 mm -hmm. mari itu faktor tarikan dia, dia tolak dan tarik tarik ha so ha. kena faham dalam SPM kalau dia tanya faktor adalah adakah faktor itu menolak mm -hmm. atau faktor yang menarik baik okey tengok faktor yang menolak dulu mm -hmm. okey adalah peluang pekerjaan terhad baik peluang pekerjaan terhad ini biasanya berlaku di kawasan luar bandar ya yep. okey Ha, luar bandar peluang pekerjaan di bandar banyak mm -hmm. okey akan menyebabkan okey uh, masyarakat ataupun penduduk yang di luar bandar ni akan pergi ah ha, yang menolak dia Gila kat sini tak ada kerja, Baik. Hmm. kurang kerja pergilah ke tempat yang ada kerja, yang banyak Baik. kerja. Berlaku migrasi faktor tolakan awal adalah, adalah disebabkan pekerjaan. Luar pekerjaan tak ada dekat kawasan Lembah Muda ataupun mungkin di luar bandar, uh -huh. peluang pekerjaan tu ada Baik. tapi tak sesuai dengan generasi baru. Baik. Ha, okay, kerana memerlukan tenaga, ya. mungkin perlu kena kena berpakaian yang uh, kotor, hmm. okay, tak tak selesa dengan jiwa mereka, Baik. mereka akan cari peluang yang lebih banyak lebih di bandar. bandarlah. Ini okay. antara faktor uh, uh, migrasi lah cikgu ya. Nah, uh, migrasi. Hmm. Okey. Kadar upah rendah. Baik. Luar bandar kadar upah uh, rendah. Yep kerja penat tapi duit yang didapat sedikit. Itu yang menyebabkan mereka keluar. Okay daripada satu kawasan ke kawasan yang lain. Untuk mendapatkan kadar upah yang lebih tinggi. Okey. Kita dah tahu dua faktor ataupun dua sebab daripada yang mempengaruhi migrasi dalaman ataupun kita kata faktor tolakan tadi dan kita dah berhenti rehat seketika cikgu. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Dedek TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kita dah tahu berkenaan dengan faktor berlakunya migrasi dalaman yang mana antara faktor ada dua faktor tolakan dan faktor tarikan okay. faktor tolakan tadi cikgu kongsikan ada dua perkara disebabkan peluang pekerjaan terhad dan juga okay. kadar upah rendah, rendah di luar bandar di menyebabkan bandar. Ha, faktor okay. tolakan itu berlaku kita okay. nak teruskan cikgu kita teruskan Silakan. lagi okey tadi dua faktor kita masuk yang ketiga adalah kekurangan peluang pekerjaan. Mm -hmm. Mungkin seperti mana yang saya telah sebutkan tadi, kekurangan right. peluang pekerjaan ini bukanlah bermaksud tiada kerja langsung di kawasan tertentu, mm -hmm. tapi mungkin tiada pilihan. Yep. Okay, mungkin uh, kita ada kelayakan akademik yang lebih baik mm -hmm. menyebabkan kita terpaksa berhijrah ke kawasan lain untuk mendapatkan pekerjaan yang sesuai dengan kita. Okay, itu kekurangan peluang pekerjaan di kawasan tertentu contohnya kawasan luar bandar. Mm -hmm. Okey. Yang keempat adalah kekurangan kemudahan perkhidmatan. Baik. Contoh kalau kawasan luar bandar ada perkhidmatan asas yang uh, sederhana. Bukanlah yeah. tak lengkap, sederhana. Okey, mm -hmm. sederhana maksudnya ada yang asas tetapi tidaklah sebanyak yang berada di luar di bandar. Ya. Yeah. Ha okay. gitu faktor tolakkanlah. Okey, kita panggil pada faktor tarikan yang menarik tadi. Baik. Dan dekat luar bandar pergi tolak tadi. Mm -hmm. Yang di bandar pun Mari, tarik mari nak tarik ah. pula okey. okey, banyak belum kerjaan, eh kat, kat bandar. Mm -hmm. Ha dan yang tadi dah tolaklah dia tarik pula maka mm -hmm. kita akan lebih cenderung untuk pergi ke kawasan yang menarik tadi. Baik. Ha okey. Yang kedua, faktor tarikan yang kedua. Ada anak-anak nak bagi? Baik. Ha. Sila dan kongsikan. Siapa, ta yang, siapa untuk yang tak cakap untuk lagi tu? Uh, alifah. Alifah, cikgu. Ha Alifah. Alifah nak bagi apa faktor tarikan yang seterusnya? Baik. Ha. Silakan Alifah. Kadar upah tinggi. Ha dia, kadar dia upah ambil tinggi. balik yang kita sebut tadi Jadi, ke ha. kadar upah rendah. Ya. Berlawananlah cikgu. Dia berlawananlah. Baik. Yang menolak itu lebih kepada benda yang negatif, uh -huh. yang menarik itu lebih ke benda yang positif. positif. Ha uh -huh. kadar upah tinggi. Baik. Okay, yang ketiga adalah peluang pendidikan. Uh -huh. Okay, sebab di kawasan luar bandar biasanya pendidikan adalah di peringkat asas. Uh -huh. Okay, pendidikan rendah, pendidikan yes, menengah juga. tapi pendidikan peringkat tinggi mereka perlu keluar ke kawasan bandar. Baik. Kerana di situ pengajian tinggi awam ataupun swasta uh -huh. banyak terdapat di kawasan bandar. Ah macam tu kalau kita tengok kalau kawasan-kawasan yang berhampiran dengan universiti, uh -huh. penduduk dia ramai, padat. Ya. okey, sebab mereka duduk di situ bukan kerana untuk suka-suka uh -huh. tapi untuk mendapatkan peluang, pekerja, peluang pendidikan, pendidikan yang lebih baik ataupun uh -huh. yang lebih tinggi. Ya, okey. Dan yang terakhir adalah kemudahan perkhidmatan lebih baik. baik. Okay, jalan raya yang lebih Uh, luas lebar hmm, yeah. perkhidmatan internet. Hmm. Ha kalau duduk luar bandar perkhidmatan internet mungkin kadang-kadang hilang, kadang-kadang ada kan. Kalau kat Dan bandar mungkin... Kita kata pengangkutan awam juga lebih yes, lebih banyak awam, pilihannya. pengangkutan awam contoh mm -hmm. kalau dekat bandar Kuala Lumpur dah adanya LRT. Yeah. Ha, tapi kalau kat luar bandar tiada. Mm -hmm. ha, okey itu adalah faktor tolakan. Baik. Ha, okey boleh faham eh? Ha? Faham cikgu? Boleh faham. Okey anak-anak uh, di rumah boleh faham. Mm -hmm. Di studio pun boleh faham, di rumah pasti saya okey pastinya juga faham. Yeah. Kerana faktor tolakan dan faktor tarikan ini perlu anak-anak atau -anak, calon-calon SPN faham supaya mm -hmm. mereka boleh menjawab soalan SPM sekiranya ada keluar bahagian ini yeah. mereka dah bersedia dah baik. senjata dah ada di tangan mm -hmm. maka taburkan sahaja baik saya okay. nampak cikgu dekat rumah tu mm. dia orang dah uh, mula mencatat ah, mencatat ha? ha? ha, okey kita tengok <laughs> faktor tadi kita tengoklah faktor tolakan dengan tarikan kita baik. nak uji sekali lagi okey ha, baik kita uji sekali lagi saya tolong bacakan soalan mm -hmm. apakah faktor tolakan yang menyebabkan berlakunya migrasi bandar keluar bandar ha. mm -hmm. siapa nak jawab wow dah macam excited ataupun Baik. <laughs> nak tanya bawalah silakan aa uh, jawapan dia ha uh, baca jawapan d. satu persatu okey bacakan jawap uh, baca jawapan uh, satu persatu per uh -huh. nampak tak okey nampak nampak apakah okay. faktor tolakan yang menyebabkan berlakunya migrasi bandar ke luar bandar okey jawapan dia d kos hidup tinggi okey a eh, apa kos hidup tinggi Bacakan A A peluang pekerja, melanjutkan pelajaran yang luas B apa peluang pekerjaan kurang Okey C C kadar jenayah tinggi D Okey D kos, kos hidup tinggi, tinggi. dia hmm. tanya faktor kunci dia adalah faktor tolukan. tolakan faktor hmm. tolakan yang menolak tadi yeah. Okey yang menyebabkan berlakunya migrasi bandar ke luar bandar C kos hidup tinggi kerana bandar kos hidup lebih tinggi Baik. maka mungkin ada orang yang tidak mampu untuk menanggung kos yang hidup yang tinggi jadi maka hmm. mereka, mereka mengambil langkah selamat Baik. dengan berpindah ke kawasan luar bandar. bandar. Berapa markah cikgu nah, untuk luar markah. Okay. Satu markah. Uh, dia kena, untuk adil. Dia kena adil. adil, dia kena adil. Dia kena adil. Sama dan sama. Okay. Baik cikgu. Okay saya teruskan lagi. Contoh okay. soalan. Yang soalan berbeza sedikit. Okey, mm -hmm. ini dia ada gabungkan dengan peta semenanjung Malaysia. Mm -hmm. Ini murid-murid ataupun calon-calon SPM kena cakna eh. Cakna. Maksudnya kena peka cakna dengan lokasi yang bertanda X. Dia tanya X. X itu adalah Ha, apa? Negeri. Ha, ha. Negeri apa? Siapa yang nak jawab? Saya nak jawab boleh ha, cikgu. saya tanya negerilah dekat Zahar. Okeylah. Okay. Ha. Kan? Okay. Tapi kalau saya salah mohon cikgu betul ha, kan apa? saya? Apa? Salah tak apa tak kena tak kena watan. Tak. Okay, <laughs> tak kena watan. Okey. Okay. Negeri saya apa? Saya cikgu, jawapannya X itu adalah negeri Pahang cikgu. Okey Pahang salah. Okey yang sebenarnya adalah Pahang Darul Makmur. <laughs> Okey. So X itu adalah di mana? Ha siapa <laughs> nak jawab? Ah, uh, ya tak berdengar suara. Okay. Alia, Alia. Alia. Alia, Alia, Alia. muka garanglah hari ni Alia. Takut saya. Ah, Okey. Alia, Alia, Alia. Okay. X tu apa Alia? Baik. Ha, X silakan apa Alia? Ha. Ha. Adakah eh, tak X tu apa? Pada peta tu X itu apa? Yang Merujuk kepada X. tempat, nama tempat X. Mhm. Mm Ada nak yang um, yang bantu Alia? Tahan. Ah ha, betul dah. Abang Zahra jawab tadi. Faham. Ha, Okey. Okay, dia yang, tahu? Yang lain? lain? sebelum saya teruskan, kalau tak, saya jawab dulu lah. Okey. Ada? Ada, ada? ada yang, ada? yang tahu ada? jawapan? Ada? Ha, Ini ha. anak jati negeri Pahang. Ha, tahu ni. tahu ni. X ni kat mana? Alisha, ha, lah. Ha, okay. Alisha Danda bersih cikgu. ku. Okay. Ha. Ha? Ha, Okey. Shaina tolong jawab. Shaina apa? Apa jawapannya Shaina? Jengke. Felda ha? Jengke. Pelda Jengke. Jengke. X ni adalah segitiga jengka jengka adalah di kawasan luar bandar. Mm -hmm. Okey. So apakah yang menyebabkan berlakunya migrasi ke kawasan Lorek? Maksudnya daripada luar ke kawasan X tu. Mm -hmm. Okey, apa uh, sebab dia? Okey. Apa jawapan dia? Siapa nak jawab? Mungkin Shina nak terus menjawab. Okey, okay. Apa jawapan dia? Silakan, Shina B. B pembukaan tanah rancangan. Okay yang okay, nyebakkan dia nak satu sebab B uh -huh. pembukaan tanah rancangan sebab FELDA adalah tanah rancangan. Ha so kalau okay, tidak sebelum ni orang tak nak pergi dekat situ ha. tapi sebab buka tanah rancangan adanya kegiatan pertanian uh -huh. maka orang akan pergi berhijrah ke kawasan tersebut kerana wujudnya peluang pekerjaan, uh -huh. kemudahan yang lebih baik, okay, pemilikan tanah dan sebagainya. Ha itu faktor. Oh sebenarnya jawapan dah ada di di di, di uh, soalan yang awal tadi cikgu. Yes, dia Felda berulang ke. Oh, okay. dia soalan SPM kadang-kadang dia boleh berulang. Baik. Uh, dia uh, Kon apa dia punya pengetahuan yang sama uh -huh. tetapi bentuk soalan sikit berbeza. Sedikit berbeza. Ha so uh -huh. kalau kita rajin ataupun anak-anak uh, lebih fokus dia uh -huh. akan dapat. Baik, okay. baik cikgu. Okey, uh -huh. faktor yang mempengaruhi migrasi antarabangsa. Tadi dalaman. Uh -huh. Ni antarabangsa. Ada baik. faktor tolakan juga dan ada faktor tarikan juga samalah. Uh -huh. Okey. Faktor tolakan negara asal. So kurang peluang pekerjaan. Maksudnya kat negara yang uh, asal tu baik. Kurang peluang pekerjaan. Uh -huh. Maka contoh ada negara Asia yang lain, Asia yep. Tenggara yang lain, kurang pekerjaan yeah. di negara dia dia maka berhijrah ke negara kita, negara mm. Malaysia. Yeah. Okey untuk mendapat pekerjaanlah. Kadar upah yang rendah, okey yeah, Malaysia mata wang dia lebih besar berbanding dengan negara-negara lain, beberapa mm. negara lain di di sekitar kita, uh, di sekitar kita. Mm. Okey maka dia akan berhijrah ke Malaysia. Okey datang ke Malaysia dapat peluang pekerjaan. Dan mendapat upahnya lebih baik, lebih tinggilah. Ha, sebab mm. negara dia upah mm. rendah. Baik. Okay, politik yang tidak stabil, mungkin mm. setengah negara luar yep. yang mempunyai masalah politik yang tak stabil mm. akan menyebabkan rakyat dia berhijrah ke negara lain. Yep. Okay, kerana ke politik politik akan menjamin keselesaan dan keharmonian hidup dan, dan uh, betul ke cikgu kalau uh, uh, saya salah mohon cikgu betulkan okay. dan Kalau boleh kata salah, dalam, dalam jangan dalam takut faktor negara okay. asal ni politik antarabangsa sebenarnya memberi kesan juga kepada uh, keuangan negara okay. kestabilan yeah, keuangan negara okay, tersebut ya betul ada kaitan juga dengan kalau uh, politik tak stabil akan mempengaruhi nilai mata wang ah. mata wang akan jatuh Baik. Okay, tidak ada pelabur untuk datang ke negara kita mm -hmm. ataupun negara yang tersebut yep. okey itu akan menyebabkan rakyat susah mm -hmm. maka dia akan mengambil langkah untuk berhijrah ke negara itu menjadi faktor tolakkanlah yes, ya faktor tolakkanlah mm -hmm. okey Baik ceruk bencana alam mungkin mm -hmm. ada setengah negara yang yeah. ada Sering berlaku bencana alam contohnya gempa bumi, mm -hmm. letusan gunung berapi ataupun yeah. taufan, ribut dan sebagainya. Jadi mm -hmm. tak selesa ataupun mungkin dia mengancam nyawa, mm -hmm. maka dia ada sedikit keyakinan dalam diri dia untuk berhijrah ke negara lain yeah. untuk mencari keselesaan hidup yang lebih baik. Mm -hmm. okay. Itu faktor tolakan. kai. Okay, anak-anak okey nampak macam sugul saja sikit tu. Okay, <laughs> jangan bersedih. Kita akan cuba bertanya dengan anak-anak sebentar baik. lagi. Sabar. Mm -hmm. Tolong yeah. hadam baik-baik, mm -hmm. tolong bagi fokus. Dasar kerajaan. Ah. Okay. Dasar kerajaan. Contoh dasar kerajaan ini uh, negara kita. Okay yeah. negara kita kita membuka ruang dan peluang kepada pekerja pekerja asing yang mempunyai kepakaran dalam bidang tertentu mm -hmm. untuk masuk ke negara kita dan bekerja. Mungkin yeah. oh, okay. okay, contoh saya bagi contoh adalah uh, pekerja asing yang bekerja dalam sektor perladangan. Mm -hmm. Okay mereka mempunyai tenaga yang lebih kuat, yeah. kemahiran yang lebih tinggi berbanding dengan penduduk kita. Yeah. Maka kita buka peluang untuk mereka masuk ke negara kita untuk hmm. bekerja dalam sektor tersebut. Baik, kalau ha. itu betul kan saya cikgu? Okey. Mungkin kita kategorikan sebagai faktor tarikan cikgu. Yes. Untuk okay. negara kita. Cikgu. Ada juga dasar kerajaan yang tolakkan ni dari negara mereka. Negara mereka mm -hmm. mereka nak hantar pekerja warga negara mereka tu uh -huh. untuk ke negara tertentu untuk mengambil kemahiran. Ah. Okay. Ha, contoh Baik. negara kita, uh -huh. kita nak latih pekerja kita supaya mahir, uh -huh. kita hantar ke negara yang maju yeah. uh, supaya uh, kemahiran yang berada di negara maju tu dapat dipelajari oleh uh -huh. rakyat negara kita. Baik cengur. dasar kerajaan lah. Uh -huh. Okey. Sebuah so, tolakan Baik. negara tuju adalah peluang pekerjaan. Jadi dia di kontrak. Uh -huh. ha, tips untuk peperiksaan. Okay, baik. teknik dia. Uh -huh. Kena uh, kalau sebut faktor, mesti ada tolakan dan tarikan. Dia mesti ah. berlawan. Mesti berlawan. Mesti kalau yang itu kurang, yang itu lebih. Baik. Yang ini kurang, yang itu lebih. Macam uh -huh. itulah. nak uh -huh. bagi faham. Eh? Ya. Yeah. Faham ya? Kalau faham, anggo, anggo. kalau faham, angguk. Okay. Semua okey ke? Okey, okey. Okey, okay. okay. semua Kalau upaya yang tinggi, lebih kurang. Kurang yang sama lah. Baik. Okey pulang ke melanjutkan pelajaran mm -hmm. contohlah kan? okay. eh yeah. mungkin okay, nanti uh, nak pergi Korea yeah. untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang uh, cakap Korea mm -hmm. okey bercakap Korea kan bahasa saya bahasa sayur. tanam sayur okey yeah. so uh, itu adalah melanjutkan pelajaran ...dan kestabilan politik macam negara mm -hmm. kita menjadi pilihan negara-negara penduduk-penduduk di negara lain untuk Baik. datang mm -hmm. kerana kita mempunyai kestabilan politik yang bagus. Baik. Okay. Mm -hmm. Ha itu faktolah. Ha ni ya. contoh soalan. Baik. Okey. Okay. boleh untuk... saya teruskan? Boleh cikgu, silakan. Boleh. okey. So kalau boleh saya teruskan, saya nak lah saya dah Penatlah nak bercakap. Hai, kita nak bagi sebab anak, -anak, anak, -anak dia lah baca Aa, bagi peluang Aa, kepada rakan-rakan kita berborak dengan kita. Janganlah sepi tanpa suara. Ini Aa. kita nak buka kepada secara Sukarela. ni ya. Angkat okay. siapa cepat dia dapat. Siapa yang nak menjawab untuk soalan ini? Okey, Alia. Silakan Alia. Ha. Awak yang kena baca soalan terlebih dahulu juga, ya. Okey. Okey, silakan Alia. Apakah faktor yang mempengaruhi migrasi antarabangsa ke Malaysia? Mm -hmm. A, pembukaan bandar baru. Baik. B, banyak peluang pekerjaan. C, kemudahan infrastruktur, infra, infrastruktur. Mm -hmm. tersedia. D, jaringan pengangkutan yang cekap. Baik. Ha. Dia nak apa kunci dia? Jawapan dia B. B. Kunci dia apa? Ha, kunci faktor lah. Kunci ha, dia faktor antarabangsa ke Malaysia. Hmm. Migrasi antarabangsa ke Malaysia. Jawapan dia... B. Ha, berkata, jawapan banyak dia adalah banyak peluang pekerjaan. Banyak peluang pekerjaan. Ah ha, faktor tarikan. Okey, faktor yang mempengaruhi migrasi antarabangsa. Uh -huh. Tarik banyak peluang pekerjaan. Negara kita memang mempunyai banyak peluang pekerjaanlah. Baik, okay, menarik. Jadi satu markah nah. untuk Alia cikgu. Satu markah. <laughs> <Satu> markah. Okey. <laughs> satu, <markah laughs> satu jari untuk Alia Baik. satu markah. Okey. Ah. Dah lah bagi Ini kena adil. Bentuk Semua adil orang dapat satu tadi. Adil dan adil dan saksama. Baik cikgu, saya teruskan cikgu. Okey. Saya teruskan lagi dengan kesan migrasi. Okey, kesan migrasi, kesan positif membangunkan kawasan baru mm -hmm. Kawasan yang uh, kawasan tu mungkin uh, kurang penduduk, tapi sebab adanya kemasukan mm -hmm. orang akan mewujudkan kawasan itu sebagai sebuah kawasan yang membangun. Baik. Okey. Menyediakan tenaga kerja. Mm -hmm. Ah ha, baguslah tak ada kerja, tak, tak ada tenaga kerja, orang yeah. datang ramai maka tenaga kerja dapat dipenuhi. Ya. Yeah kan okay, mm -hmm. meluaskan pasaran barangan Baik. contohlah kan mm -hmm. okey satu kawasan Baik. adanya kemasukan pekerja-pekerja asing daripada luar negara mm -hmm. menyebabkan kawasan itu mempunyai ramai penduduk okey jadi barangan yang dijual di kawasan itu akan bertambah Baik. sebab orang orang, orang ramai mm. sekalipun so, kalau orang tak ada maka barangan jualan tidak dapat dijual tidak dapat. dengan kuantiti yang lebih banyak mm -hmm. okey kemudahan infrastruktur yang meningkat Baik. mungkin sebelum tu jalan raya satu lorong mungkin Betul bertukar jauh. menjadi dua lorong kerana mm -hmm. orang ramai menggunakan perkhidmatan jalan raya. maksud yeah. so, kerajaan akan menambah baik mm -hmm. kemudahan infrastruktur di kawasan tersebut. Okay. Mm -hmm. yang pemindahan teknologi contoh saya sebut tadi contoh tadi mm -hmm. kita hantar pekerja kita ke luar negara mm -hmm. untuk mendalami sesuatu teknologi. So, baik. teknologi itu dapat dibawa balik dia dimanfaatkan oleh penduduk ataupun eh syarikat-syarikat yang berada di negara kita. Baik, itu dia. Kalau kita tengok cikgu daripada apa yang cikgu sebutkan tadi untuk kesan positif cikgu eh. itu yang positif. Baik, kesan migrasi terhadap sesebuah negara dan saya sangat suka dengan apa yang cikgu sebut tadi di akhir apa teknologi kita hantar untuk menambah kemahiran. Yes. apa nama ni? Kita kata pekerja-pekerja ada di di negara kita untuk ditambah baik eh dari sudut teknologinya. Baik, cikgu. Kita dah berhenti dah seketika cikgu. Boleh ke cikgu? Okey, boleh. Silakan, jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Baik kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kita dah tahu berkenaan dengan kesan positif migrasi berlakunya migrasi ini antaranya uh, kita dapat buka penempatan baru yes. dan juga menambah orang kata apa pendapatan dari sudut uh, jualan cikgu uh, barang-barangan bertambah dan juga uh, pemindahan teknologi Technology. baik okay. dan sekarang ini cikgu cikgu ada nak kongsikan berkenaan dengan kesan negatif, negatif cikgu okay, satu yang baik pasti ada buruk okey mm -hmm. tapi ada sedikitlah tapi kita boleh kurangkan kesan baik. buruk tersebut mm -hmm. Okay, tengok kekurangan tenaga kerja kesan ini adalah berlaku di kawasan luar bandar baik semua orang berhijrah ke kawasan bandar akan menyebabkan uh -huh. di kawasan luar bandar tu kurang tenaga kerja. Kurang tenaga. Kerana generasi uh -huh. muda berhijrah. Ya. Yeah. Yang ada generasi tua. Uh -huh. Okey, ini akan mendatangkan sedikit kesusahan uh -huh. di kawasan luar lah. Okey. Yang kedua adalah masalah setinggan. Uh -huh. Ini berlaku di kawasan bandar. Ya. Yeah. Okey, bila ramai orang pergi ke bandar, uh -huh. maka hartanah ataupun nilai rumah uh -huh. akan meningkat dan sebagainya. Tidak mampu untuk memiliki rumah sendiri. Baik. Nak sewa pun mungkin kadar sewa yang lebih mahal. Uh -huh ia menyebabkan wujudnya masalah setinggan. Masalah setinggan ini adalah rumah yang dibina secara haram di kawasan-kawasan tertentu. Itu ah, dikatakan kata okay. dengan setinggan. Okey, biasanya dibina oleh pekerja-pekerja warga asing. Mm -hmm. Okey. Yang seterusnya adalah pengaliran keluar mata wang. Okey, contoh banyak pekerja-pekerja asing bekerja di di negara kita, mm -hmm. maka duit yang upah yang mereka terima tadi mereka hantar ke kampung. Ah, dibawa okay, keluar. akan menyebabkan berlakunya pengaliran keluar mata wang ke Baik. luar negara. Mm -hmm. Okay, Pertambahan kepadatan penduduk, maka padat kalau kawasan yang dituju tu ramai orang pergi kat situ maka Baik. orang akan bertambah maka berlakulah kesesakan mm -hmm. itu dipanggil kepadatan penduduk Baik. dan selesai yang terakhir adalah masalah sosial dan penyakit berjangkit mm -hmm. mungkin masalah sosial uh, peningkatan uh, jenayah yeah. samun dan sebagainya lah mm -hmm. okey wabak penyakit mungkin ada wabak-wabak uh, penyakit tertentu mm -hmm. okay, yang dah disebarkan oleh golongan-golongan uh, uh, pekerja tertentulah mm -hmm. okey itu Ya cikgu. Saya akan bagi soalan. Bila soalan dia orang senyum. Bila soalan Aa, dia orang senyum. sebenarnya Maksudnya dia orang tak sabar, tak sabar nak jawab mereka soalan. Bukan tak sabar nak dengar mereka. fakta. Dia tak sabar nak dengar nak jawab soalan. Okey, apakah jawapan so. ni? Okey, baik. Ha, apakah kesan kemasukan tenaga kerja asing kepada Malaysia? Mm -hmm. Tadi saya ada sebut dah tadi. Siapa nak jawab? Baik, siapa yang nak cuba untuk menjawab? Nah. Ha. Okey, Alifas sini. Boleh bacakan satu jawapan je cikgu ya. Ha, Okey, satu satu-satu jawapan. Ha, jawab hmm. setiap jawapan. Baik, silakan Alifah Ha. Um, A. Pasaran barangan meluas B. Okay. Nilai mata wang meningkat okay. D, C. Kadar pengangguran rendah okay. D. Peluang pekerjaan bertambah okay. Kesan D, kemasukan A. tenaga kerja asing kepada Malaysia Apa jawapan Baik. awak? Jawapan tadi sekali lagi, Alifah A A Ha, okay. Pasaran barangan meluas cikgu Okey So jawapannya Kunci dia adalah Kesan kemasukan tenaga kerja asing Maksudnya mm -hmm. Pekerja asing datang ke Malaysia Untuk bekerja yep. Okey apa kesannya Ini ada panggil kesan positif Baik Okey kita ambil yang positif Pasaran barangan meluas Maksudnya uh, Barangan yang kita jual tu Dibeli oleh pekerja-pekerja ini Menyebabkan pasaran dia Akan menjadi luas Baik ha, Okey soalan yang kedua Okey okay, soalan yang kesan kedua Kesan sosial Akibat kemasukan buruh asing Ke Malaysia Ini lebih kepada negatif mm -hmm. Okey Sosial apa jawapan dia? Siapa yang nak cuba okay, untuk jawab? Zarifah, silakan Zarifah. Uh, jawapan dia D. Okey, mungkin boleh uh, sebutkan uh, jawapannya satu persatu terlebih dahulu Zarifah. Silakan. A, persaingan perniagaan Okey. B, perebakan wabak penyakit. Okay. C, pengadilan wang keluar keluan Okey. D, kehilangan peluang pekerjaan. Okey, okay. so jawapan awak? D. D D okey jawapan dia B perebakan wabak per... penyakit kesan penyakit. sosial sebenarnya. Baik. wabak penyakit dan jenayah lah. okey ha, jadi so... kalau kita tengok soalan uh, okay. jaw apa jawapan yang diberikan ini sebenarnya okay. agak sedikit mengelirukan Ya, yes, dia ada keliru sikit sebab semua adalah kesan tetapi tapi mana, mana yang lebih kat... lebih sesuai Baik. ha lebih sesuai Baik. mana hmm. yang lebih tepat okey ha, so tentu soalan yang ketiga mengapakah berlakunya pengaliran wang negara Malaysia ke yang tinggi ke negara Indonesia dan Bangladesh? Ha, siapa nak jawab? Baik, siapa yang nak cuba menjawab? Ha. Silakan. Silakan. Mawadah. Okay, Mawadah. Mawadah selalu angkat tangan. Angkat dengan pantas. okay. Silakan. silakan. Okay. Apa jawapan awak? Uh, okay, eh, mungkin, uh, meningkat. Mungkin Mawadda uh, Mawadah boleh nyatakan satu persatu, cikgu. Okay. Jawapannya. Uh, A. Air meningkat. Ha? B emigrasi meningkat kos okay. kosar hidup tinggi di pertumbuhan penduduk semula jadi tinggi mhm mm so jawapan dia imigrasi meningkat a okey i okey i dia kunci dia i in mhm mm in tu maksudnya masuk masuk orang okay. luar masuk ke kita, kita okey apakah menyebabkan pengaliran wang negara Malaysia tinggi ke negara indonesia sebab indonesia dengan bangladesh ni pekerja dia banyak masuk ke negara kita. Okey. So ini ialah pada imigrasi meningkat. Imigrasi ini adalah in. Yang masuk tu ramai. Masuk baik. Ha okey. Mm ha -hmm. ini terakhir contoh baik. soalan esei. Okey. Okay. Terangkan faktor tarikan yang mempengaruhi migrasi antarabangsa di Malaysia. Dia suruh terangkan faktor. Baik. Bila terangkan dan markah dia adalah 6, mm -hmm. kita kena jawab berdasarkan fakta, huraian dengan contoh. Ah, Tengok okay. markah. Kalau empat, uh -huh. kita hanya jawab fakta dengan huraiannya. Uh -huh. Kalau enam, mesti ada fakta huraian contoh. Baik, sebelum sebelum menjawab cikgu, okay. adakah uh, timbul persoalan contoh okay. soalan, adakah mereka boleh membuat ayat tetapi uh, menggunakan poin uh, uh, apa apa dia sudut isinya dinyatakan secara poin? Adakah ia dibenarkan cikgu? Okey, dibenarkan tapi kalau nak guna poin pastikan ayat yang lengkap. Oh, baik. Jangan hmm. ayat tergantung. Baik. Okay, ayat lengkap, supaya apa yang hendak hendak disampaikan oleh calon uh -huh. uh, difahami oleh pemeriksa. baik okey kalau calon bagi mak jawapan tak faham kita tak boleh nak buat apa ah, Okay. okey fakta huraian contoh senaraikan sebanyak mungkin faktor dia sebab uh -huh. dia tanya faktor peluang pekerjaan politik yang stabil uh -huh. dasar kerajaan terdapat banyak institut pengajian tinggi dia ada empat faktor kat sini Baik. tapi kat sini dia hanya nak dua faktor dua huraian dua contoh ah, okay. kita bagi empat okey Ha so cadangan jawapan, saya bagi mm -hmm. cadangan jawapan, satu cadangan jawapan, saya okay, nak murid-murid yang -murid, anak-anak di rumah mm -hmm. dan anak-anak studio calon-calon ni -calon studio, cuba create selepas ini ya. Baik. Ha lepas siaran ni boleh cuba. Mm -hmm. okay Ha lepas tu call. <laughs> okay <laughs> So, ha kita banyak cadangan jawapan ini, yang pertama kita bagi dulu, Baik. terdapat banyak faktor tarikan migrasi di Malaysia iaitu peluang pekerjaan, politik mm -hmm. yang stabil, dasar Baik. kerajaan dan institut pengajian tinggi. Mm -hmm. Sebab apa kita kena tulis? Yang saya highlight warna kuning ni macam ayat-ayat uh, cinta mukadimah dia. Ah, ha sebab okay. apa kita tulis isi tadi dekat ayat yang pertama tadi sebab kita tak nak tertinggal nanti dekat bawah. Ha so mm -hmm. kalau kita tertinggal kita boleh check Oh saya tertinggal tadi. Ha okey. So ini bagi terus saya bagi contoh yang satu saja contoh. Fakta pertama ialah terdapat banyak peluang pekerjaan. Mm -hmm. Ini adalah fakta. Baik. Okey. Itu fakta yang, lah cikgu. fakta yang pertama. Fakta yang pertama. Kalau pekerjaan dalam pelbagai bidang telah menarik minat penduduk luar untuk masuk ke Malaysia, ini adalah mm -hmm. Okey, Adanya huraian. Baik. Sebagai contoh, saya suka calon-calon gunakan perkataan sebagai contoh mm -hmm. ataupun contohnya. Yeah. Untuk menggambarkan bahawa murid ataupun calon-calon SPM memberi contoh yang sesuai. Mm -hmm. ha, ini contoh dapat satu lagi markah. Mm -hmm. So, markah ini adalah tiga. Baik. Daripada enam tadi. Baik so itu contoh. So saya dah cadangkan berapa faktor tadi. Akik okay, di di rumah ataupun di studio bersama saya, mm -hmm. boleh cuba a uh, huraikan hasilkan. berdasarkan mm -hmm. faktor, fakta, huraian dan contoh. Okay. tapi sekiranya cikgu mungkin uh, sebagai satu persoalan ya okay. kalau sekiranya uh, murid tidak menyatakan contoh dia okay. sekadar meletakkan fakta. Fakta, fakta dan dengan huraian Tanpa kemukakan contoh Adakah ianya Hilang markah Hilang markah Yes Akan hilang markah Dia hanya layak dapat dua markah saja oh okay. Hilang satu markah Kalau masalah. dia hanya bagi fakta saja Atau mm -hmm. faktor saja Huraian dan contoh tak ada mm -hmm. Dia hanya layak dapat satu markah Baik. So, Kalau dia bagi dua fakta mm -hmm. Dua faktor tadi Dia hanya dapat dua markah Dia Baik. bagi empat faktor pun Dia hanya dapat dua je Dua, sebab, sebab dia dua. mesti bersandar kepada fakta, huraian dan contoh Baik. untuk memenuhi soalan enam markah. Itu dia. Okay. Baik, kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Cikgu Muhammad Khairun Fitri Ahmad atas penjelasan yang sangat komprehensif secara menyeluruh yang kita faham pada hari ini. Mungkin Cikgu sebagai rumusan terhadap mata pelajaran yang kita bincangkan pada hari ini untuk geografi dan juga topik migrasi penduduk ni Cikgu. Silakan. Okey, rumusan yang padat dan tepat dia adalah berkaitan dengan tajuk migrasi penduduk ni. Tolong beri perhatian mm -hmm. kepada fakta faktor yang menyebabkan migrasi dan apa kesan kepada negara Baik. kerana bila umur berkemungkinan dia akan keluar hmm. dan sekiranya dia keluar dia uh, murid umur ataupun calon-calon dah bersedia okey tak keluar pun tak apa hmm. okay. sebagai pengetahuan kita untuk Uh, kegunaan ilmu tu kegunaan pada hari ini dan pada masa akan datang. Okey. Good luck. Dia. Semoga berjaya. Itu dia. Good luck. Semoga berjaya daripada Cikgu Muhammad Khairul Fitri bin Ahmad, uh, guru cemerlang geografi Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman Bentong Pahang. Dan uh, kita nak ucap jutaan terima kasih juga kepada rakan-rakan kita daripada SS Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman Bentong Pahang kerana sudi bersama kita pada hari ini dan juga menjawab jawapan-jawapan uh, yang luar biasa pada hari ini. Juga para anda yang menonton daripada rumah terus saksikan kami di Dedik TV KPM pada hari dan waktu yang sama Setiap hari Dan berjumpa di lain masa Dan di lain ketika Assalamualaikum Dan salam sejahtera Bye-bye